Assalamualaikum dan salam suaraku sayang. Buletin UKAS edisi tengah hari 3 Mac 2021 bersama saya Al-Faris Jemurin. Tumpuan berita, Tuai Rumah dan Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK di 9 buah rumah panjang di Betong yang kini sedang menjalankan arahan Perintah Sekatan Pergerakan digesa melaksanakan tugas kepolisan komuniti. Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas berkata mereka perlu memastikan penduduk mematuhi semua prosedur operasi standar SOP seperti yang ditetapkan Jabatan Kesihatan. Beliau berkata demikian selepas mempenguruskan mesyuarat Jawatankuasa Pengurusan Bencana bahagian JPBB Betong mengenai situasi pandemik COVID-19 di bahagian tersebut pada Selasa. Beliau yang juga pengurusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak menambah pejabat residen akan memberi penerangan kepada JKKK berkenaan tugas baru itu. Tambahnya juga, sebelum ini terdapat penghuni yang sukar mematuhi arahan dan menyelinap keluar telah menjadi punca kepada peningkatan kes positif COVID-19. Berita seterusnya, One Stop Center for Addiction Oscar Klinik Kesihatan Petra Jaya Kuching merupakan pusat sehenti pertama yang ditubuhkan Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak. Ia memberi peluang kepada individu yang ketagih substan dan dadah untuk mendapatkan rawatan dan pemulihan secara sukarela. Bercakap semasa melawat ke Oscar itu, Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, perkhidmatan yang disediakan Oscar itu perlu dipromosikan menerusi saluran media agar lebih diketahui dan dikenali masyarakat di Sarawak. Antara perkhidmatan yang disediakan adalah intervensi penagihan dan penyalahgunaan inhalan, daun ketum dan ATS, intervensi kemudaratan alkohol, intervensi penagihan ubat pelali, ganja dan klinik berhenti merokok serta klinik terapi bantuan secara ubatan, medicated assisted therapy, MAT untuk penagihan opiat. Beliau menambah sehingga kini seramai 112 klien telah mendapat rawatan di Oscar berkenaan. Selanjutnya, projek loji rawatan air sebangan di Kampung Sampat akan memberi sinar harapan kepada penduduk setempat untuk mendapatkan bekalan air secara konsisten. Jabatan Bekalan Air Luar Bandar JBAP Samarahan memaklumkan loji berkenaan dapat menampung bekalan air dengan kapasiti 0.5 juta liter sehari MLD yang disalurkan untuk penduduk sekitar kawasan sebangan. Bagi memastikan kemudahan itu beroperasi dengan lancar, Menteri Muda Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak, Datuk Julaihi Narawi telah turun padang bagi meninjau projek loji rawatan air tersebut pada Selasa. Beliau yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sebuya meninjau projek rakyat yang telah dilaksanakan dengan kos sebanyak RM5.4 juta. Ia meliputi pembaikan peralatan mekanikal dan elektrik, pembaikan tempat pam air mentah, pembaikan struktur tangki air di loji, pembaikan bangunan loji rawatan air dan penukaran sistem pengedosan bahagian kimia bagi proses rawatan air. Berikut pula di Julau, penduduk rumah Ikeh di Nanga Lioh, Julau antara penduduk rumah panjang Dun Meluan yang turut mendapat peruntukan untuk membaik pulih rumah di kawasan tersebut. Menurut Tuai Rumah Ikeh, penduduk rumah panjangnya berasa bertuah dengan adanya usaha berterusan daripada Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Meluan, Roland Duat Jubin, yang membolehkan rumah panjang mereka tidak ketinggalan dalam mendapat manfaat daripada projek transformasi luar bandar RTP. Ya, pemberi projek terap ke rumah punya awakkan pengawalnya tadi belum muncul lebih gagal naga tidiri muka kami itu jadi dia buat bekal projek tu. Harap PRT nya muncul semua pengawal kejaya. Kalau punya muka kami rumah tu nasbi dukung ya maya kat ada muka data itu lah. Nasi harap dia sekuaja aja yang kemudian kami kalau ngadu ke rumah kami, beri sebab beri atap semoga beri rumah dapur kami, atap dan tolong ya semoga kalau dia tu di sini mujik beri projek ke kelima kami harapkan intinya dia tu tengah muncul semoga. Katanya kepada Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS semasa bersama Roland Duat meninjau projek menaik taraf rumah panjang mereka pada Isnin. Projek tersebut dilaksanakan menerusi RTP dengan kos sebanyak RM50,000. Penduduk rumah panjang 16 pintu itu juga turut menerima sumbangan sebuah tangki air untuk setiap keluarga di bawah projek bekalan tangki air fasa 1 peringkat 2 tahun 2020. Sementara itu, Roland telah meneruskan tinjauan ke atas projek RTP untuk tujuan yang sama di Rumah Udam, Emperan Pedalai, Wong Bar, Julau. Projek dengan kos sebanyak RM70,000 itu adalah untuk menyiapkan lantai rumah panjang 14 pintu tersebut.
Berikutnya di Simunjan, seramai 991 penerima yang tidak memiliki akaun bank tersenarai untuk pembayaran secara tunai bantuan prihatin nasional BPN 2.0 dan bantuan prihatin rakyat BPR fasa 1 bagi kawasan pedalaman daerah Simunjan. Pembayaran tersebut telah dijalankan selama 2 hari iaitu Ahad 28 Februari 2021 dan Isnin 1 Mac 2021 di Dewan Mesra Simunjan dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP yang dikawal ketat oleh Polis Diraja Malaysia PDRM, Pejabat Daerah Simunjan dan Jabatan Sukarelawan Malaysia RELA. Perbendaharaan Malaysia Sarawak yang merupakan ketua penyelaras bagi program tersebut dengan kerjasama Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN dan Bank Simpanan Nasional BSN juga turut membantu dalam memastikan bantuan tersebut dapat diagihkan secara terus kepada penduduk. Bagi penerima yang tidak dapat hadir ke lokasi bayaran pada tarikh yang ditetapkan, mereka boleh mendapatkannya di cawangan BSN yang berhampiran. Wartawan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS sempat menemu bual beberapa penerima dan rata-rata mereka merakamkan penghargaan kepada kerajaan di samping amat berbesar hati dan bersyukur atas bantuan yang diberikan meskipun mereka berada di kawasan pedalaman. Jadi aku kira mereka besar terima kasih yang agai perintah Malaysia tu sudah ngemendar ke kita yang sudah menerima kita begitu hari leban ke agi beka jam ke dia tu kita pun bisa tusah mimet. Jadi kira sekali lagi aku merik besar terima kasih lah ngagai Malaysia ngau pemberita tu. Terima kasih gila-gila lah kepada kerajaan kerana telah memberi bantuan BPR kepada kami orang. Lebih-lebih waktu PKP tu ya amat membantu kami orang lah. Aku cukup gagam lah. Bantu aja mah boleh bantu kami dan menua sisya. Ada tu bukai semina kami bantu minta tolong dari perintah awak ke tahun dudi boleh peketuk baru rumah. Kami bersyukur kepada Allah Taala sebab mereka sudah menyumbang wang ringgit itu sedemikian banyak untuk rakyat Malaysia dan terima kasih. Manakala di Lundu, program simulasi vaksinasi COVID-19 daerah Lundu telah diadakan bagi melancarkan proses vaksinasi yang akan bermula di Lundu pada Jumaat ini. Program tersebut turut melibatkan beberapa agensi kerajaan yang didedahkan dengan pelaksanaan atau tata cara proses vaksinasi. Malah, ketua masyarakat turut dijemput menghadiri program simulasi itu. Penglibatan mereka juga akan memberikan galakan kepada penduduk kampung untuk mengambil suntikan vaksin COVID-19. Sekian edisi tengah hari bersama saya Alfarish Jumurin dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS!